Okey, baik, bertemu kembali. Kita berada di set lain. Masih lagi di RTM sebenarnya. Kita nak bercakap berkenaan dengan topik seterusnya iaitu Kerajaan Perpaduan Agenda dan Harapan Keselamatan Jalan Raya. Kita perkenalkan terus, Terence, tetamu kita pada pagi ini. Selamat pagi diucapkan kepada Prof. Dr. Kulantayan KC Mani, selaku penyelidik bersekutu IPSAS dan Profesor Jabatan Kesihatan Komiti Fakulti Perubatan dan Sains Kesihatan Universiti Putra Malaysia. Selamat pagi, Prof. Ya, selamat pagi. Prof, okay. Kembali bersama kami. Kita ada kerajaan baru, kita ada semangat baru, tapi kes-kes kemalangan jalan raya tetap sama. Jadi, apa yang boleh dilakukan berbeza oleh kerajaan ini berbanding kerajaan sebelumnya untuk menjayakan usaha keselamatan jalan raya? Silakan. Ya, kalau kita lihat dari segi statistik kemalangan jalan raya kita, pada tahun lepas kita ada 370,286 kemalangan jalan raya yang dilaporkan. Bermaksud setiap 86 saat satu kemalangan. Dan kesan daripada itu, kalau kita lihat, kita kehilangan 4,539 nyawa. Setiap 2 jam satu nyawa. So pihak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah meletak satu sasaran, iaitu menjelang 2030 kita perlu ada pengurangan sebanyak 50%. So itu sasaran dia. Tapi apa yang saya ingin carangkan kepada pihak kerajaan Malaysia lah, supaya kita melihat juga kepada proses indikator setiap tahun sebelum kita sampai pada 2030. So kalau 2030 kita nak kurang 50%, bermaksud ada 8 tahun lagi. Bermaksud setiap tahun kita perlu ada pengurangan sebanyak 6%. So itu yang kita kena pantau. Setiap tahun dapat tak kita mengurangkan sebanyak 6%? Itu satu. Kedua ialah, apabila saya masukkan proses indikator ialah, contoh pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia telah membangunkan 12 proses indikator. Tapi saya nak kongsi di sini 4 indikator yang saya cadangkan kepada pihak kerajaan untuk fokus. Iaitu yang pertama ialah indikator nombor 3, iaitu untuk memastikan kualiti jalan ialah memenuhi bintang taraf bintang keselamatan 3 bintang. Okey. Itu untuk semua jalan raya yang baru dibina. Nah, itu kan kita boleh pastikan satu. Kedua ialah sasaran dengan nombor 6, iaitu untuk pastikan kelajuan kenderaan sentiasa dipatuhi. Dan kira jenis jalan raya mana. Okay. Sebab dalam skop keselamatan jalan raya, kalau kita lihat, intervensi yang paling tinggi memberi pulangan kepada kita ialah pengurangan kelajuan. So kalau pihak kerajaan kita dapat memfokus lebih kepada pengurangan kelajuan, saya rasa kita akan dapat pulangan yang tinggi. Dan indikator nombor 7 ialah dari segi memastikan penggunaan topi keledar mengikut piawaian dan betul. Itu akan memberi kita pulangan. Dan yang indikator ke-8 ialah penggunaan tali pinggang keledar dan kerusi keselamatan kanak-kanak. So kalau kita dapat fokus 4 benda ni, saya rasa pulangan dia cukup tinggi dan kita dapat capai sasaran yang kita ilhamkan. Yang nombor 2 tadi itu kan, Prof. Setiap kali sebuah kereta baru dikeluarkan, salah satu indikator bahawa kereta ni memang kereta yang best yang perlu dimiliki ialah ditekankan kelajuan kereta tersebut. Jadi kalau kereta tu dah dijual dengan menekankan aspek kelajuan, kita bila nak uji kelajuan kereta tu? Atas jalan lagi, Prof. Jadi mungkin faktor tu juga memainkan peranan. Bila membeli kereta baru, kita nak test power lah, kata orang. Adakah ia secara psikologi semata-mata dari minda seorang pemandu ataupun keperluan keselamatan itu dilihat lebih rendah berbanding prestasi kereta? Nah, ini semua dari segi sales, marketing sales lah kan. Ada produk yang mereka market berasaskan kepada kelajuan. Tapi ada juga setengah produk dari segi setengah jenis kereta di mana marketing skill dia berasaskan keselamatan. Okay, dan kalau kita lihat dari segi keselamatan kenderaan pun, dia ada maksimum sampai 5 bintang dan yang paling minimum tidak ada sebarang bintang. So ini yang kita nak kepada semua pengguna jalan raya sebagai consumer. Apabila kita ingin membeli mana-mana kenderaan, kita harus juga meletakkan indikator taraf keselamatan bintang dia sebagai salah satu indikator. Bukan saja taraf harga dia ataupun dari segi kecantikan kereta tersebut. Dan bila cakap berkenaan kemalangan jalan raya ini, di jalan raya ada pelbagai spesifik jenis kenderaan besar, kenderaan berat. Dan lazimnya, kemalangan-kemalangan yang mengerikan melibatkan nyawa yang begitu ramai sekali adalah kemalangan melibatkan kenderaan berat dan juga ialah menimpa kepada kenderaan-kenderaan ringan di atas jalan raya. Jadi ada banyak faktor yang kita boleh perhalusi bila cakap berkenaan kemalangan melibatkan pelbagai jenis kenderaan ini, daripada pemandunya, daripada undang-undangnya, daripada mungkin majikan yang menggerakkan kenderaan-kenderaan besar dan sebagainya.
apa yang kerajaan perpaduan sekarang ini boleh laksanakan untuk memastikan undang-undang itu benar-benar boleh memberikan satu denda yang sama rata terhadap kesemua pihak yang menjadi penyumbang sama ada secara langsung ataupun tidak langsung terhadap kemalangan di atas jalan raya ini? Okey, so yang saya nampak ialah kalau kita nak menangani masalah ini ialah dia mempunyai satu tanggungjawab bersama. Bukan saja setakat daripada pihak kerajaan, okay, pihak kerajaan dari segi menggubal polisi, pihak yang menguatkuasakan undang-undang tersebut juga perlu aktif menguatkuasakan undang-undang. Yeah. Sebab kalau kita hanya ada dalam bentuk dokumen saja tapi aktiviti penguatkuasaan dia kurang, maka kita tak akan nampak impak dia. Dan seterusnya ialah dari segi pengguna jalan raya yang menggunakan sistem tersebut. Okay. Apabila contoh, saya balik. Katakanlah kita ada peraturan dari segi penggunaan tali pinggang keledar. Tapi sebagai pengguna jalan raya, saya sepatutnya menggunakan tali pinggang keledar tersebut kerana saya percaya tali pinggang keledar tersebut akan memberikan saya kebaikan pulangan keselamatan. Bukan semata-mata untuk mematuhi elemen perundangan dan untuk mengelak dari segi saman. So, kalau kita ada pemikiran semacam itu, apa yang akan berlaku ialah apabila tidak ada aktiviti penguatkuasaan, kita tak akan pakai. So, kalau kita dapat ubah dari segi norma baru, okay, tidak kira ada ke tak aktiviti penguatkuasaan, tidak kira ada ke tak undang-undang, tapi kita menggunakan produk keselamatan disebabkan kita percaya kepada kebaikan produk tersebut. Betul. Tentang nombor satu tadi, tentang jalan raya yang perlu dibina dengan taraf piawaian 3 bintang. Minimum 3 bintang. Apakah piawaian itu? Mungkin kita boleh jelaskan supaya kita sedar apa yang sebenarnya harus kita nikmati berbanding dengan jalan-jalan yang saya rasa agak kekurangan. Sampai dahulu ada seorang Menteri Kesihatan terlanggar pothole dan seterusnya baru mendapat ganti rugi. Tapi orang ramai saya rasa sudah banyak kali melanggar pothole yang sama tanpa ganti rugi. Prof, mungkin boleh kita perjelaskan apakah yang disebut dengan jalan raya bertaraf 3 bintang. Okey, so ini dibangunkan oleh satu kumpulan dipanggil IRAP, International Road Assessment Program, di mana mereka assess setiap jalan dan memberi taraf bintang. So minimum level tidak ada sebarang bintang kepada maksimum 5 bintang. Tapi yang mereka minta minimum sepatutnya 3 bintang sudah memadai untuk pastikan semua orang adalah selamat. Okey, dari segi apakah penanda aras untuk kita masuk kategori contohnya setiap bintang tersebut ialah dia ada pelbagai kategori. Satu ialah dari segi kepelbagaian jenis kenderaan yang menggunakan sistem tersebut. Okey, kalau ada banyak jenis kalau ada kepelbagaian kenderaan yang menggunakan, maka cabaran dia lebih tinggi. Satu. Kedua ialah adakah kita ada pembahagi jalan ke tidak? Kalau ada pembahagi jalan, okey, masuk jalan itu lebih selamat berbanding dengan jalan yang tidak ada pembahagi jalan. Okay. Sebab bila ada tidak ada pembahagi jalan, apa yang akan berlaku ialah pelanggaran langgar depan akan berlaku. Okay, itu contoh. Saya rasa kita lulus dah. Ya. Bahagi jalan itu ada. Kemudian ialah dari segi the lebar jalan, berapa lane dia juga, okey, berapa lane dan sama ada jalan tersebut lurus ke, selekoh ke, dan juga apakah fasiliti di sebelah tepi jalan. Contohnya ada tak hazard-hazard lain, contohnya ada pokok ke apa. Ini semua adalah hazard. So inilah juga yang akan membantu dari segi pengiraan sama ada jalan tersebut masuk dalam bintang berapa. Setakat itu saya rasa kita okey. Ya, cuma kualiti jalan tu saja yang saya rasalah secara peribadi. Kualiti jalan di kawasan-kawasan luar bandar mereka cik. Tapi kalau kita lihat jalan raya utama, lebuh raya besar setakat ni, setakat ni okey lagi lah keadaannya kan. Biasa ada pengemas kini. Bila kita cakap penyelenggaraan jalan raya itu, berapa banyak kekerapan yang perlu dilaksanakan? Yalah, supaya kadang-kadang kita itu yang menimbulkan masalah juga. Penyelenggaraan yang terlalu kerap menimbulkan jam lah. Itu pembinaan barangkali, pembinaan penyelenggaraan, maksud saya maintenance kecil-kecil kan, untuk memastikan tidak ada lubang-lubang di atas jalan. Jadi banyak kekerapan yang perlu dilaksanakan. Kita perlu ambil maklumlah. Jadi kalau tak ada penyelenggaraan, kita boleh buat report kat PBT kan. Macam, oh ni dah lama tak selenggara, berapa kekerapan yang kita perlu lakukan di jalan-jalan raya ni sebenarnya. Dari segi jadual ini saya pun kurang pasti dari segi berapa kerap. Tapi ialah apa yang saya sarankan di sini ialah jika pengguna jalan raya juga aktif, di samping juga pihak
pihak tuan punya jalan. Sebab tuan punya jalan, kemungkinan nak PBT, kemungkinan pihak kerajaan negeri ke apa. Okay. Kalau kedua-dua pihak pun aktif, okay, untuk pastikan penyelenggaraan dijalankan mengikut jadual satu, tapi penyelenggaraan dijalankan mengikut keperluan. Apabila ada katakan jalan yang berlubang seperti yang tuan maklum tadi, maka jika pengguna jalan raya dapat memaklum ataupun menyampaikan, kalau ada saluran untuk sampaikan, maka tindakan segera dapat dibuat supaya tidak akan berlaku lagi kes lain di jalan yang sama. So kalau kedua-dua pihak dari masuk supply and demand tu berjalan, saya rasa kita dapat menangani. Yang tadi yang Syu sebutkan tu, lebuh raya berbayar semuanya. Kita betul. Jadi kalau kita betul pun jalan tak betul, memang memang nak kena lah tu. Itulah. Okey, bila cakap berkenaan dengan keselamatan jalan raya ni kan, yalah, tak semua jalan raya bernasib baik sentiasa lancar. Ada jalan raya yang kebanyakannya waktu peak time, waktu-waktu puncak akan yalah berlaku kesesakan. Tapi kesesakan walaupun tak laju, masih ada juga kemalangannya. Ha, jadi bagaimana untuk kita, yalah, bila laju lain pula caranya. Bila penuh dengan kesesakan, penuh dengan kenderaan juga, lain juga cara untuk tanganinya. Ya. So kalau kita lihat apabila katakan katakan kesesakan kurang. Okey. Kesesakan kurang bermaksud kelajuan kenderaan tinggi. Okey, apabila kelajuan kenderaan tinggi, kebarangkali yang berlaku kemalangan adalah tinggi juga. Okey. Dan apabila berlaku kemalangan pada kelajuan yang tinggi, ini yang kita cukup bimbang. Sebab dia punya keparahannya tinggi, kemungkinan besar dia akan berakhir sebagai kemalangan maut. Okey. Tapi jika berlaku kesesakan, okey, kemalangan mungkin akan berlaku tetapi berlaku pada kelajuan yang rendah dan pada kebiasaannya hanya setakat kerosakan pada kenderaan dan bukan sebarang ancaman kepada pengguna jalan raya. So kadang-kadang bila ada kesesakan, itu pun ada satu nikmat di sebaliknya. Dalam skop keselamatan jalan raya lah. Susah ni nak melihat nikmat kesesakan namun iyalah, sebab saya adalah hikmahnya juga. Ada hikmah. Ajar kita untuk bersabar kan. Ke kota. Prof, kalau kita melihat kepada keadaan jalan yang baik dan kesempurnaan kemudahan jalan raya, sudah pasti kerajaan akan cuba sedaya upaya. Saya rasa lepas ni yang berhormat Anthony Lok akan keluar membawa kenderaan di kawasan-kawasan jalan yang mungkin ada masalah supaya beliau pun tahu seperti mana dilakukan dengan sistem LRT. Tapi semuanya bergantung kepada pemandu pada akhirnya. Pemandu dan pengguna jalan yang berbagai. Pembawa lori, pemandu kenderaan dan juga penunggang motosikal. Jadi apa yang Prof lihat dari segi mengubah sikap pemandu itu sendiri? Dari segi seperti saya maklum tadi, ini memerlukan satu tanggungjawab bersama. Okey, sebab kita kena ingat apabila kita menggunakan sistem jalan raya, bukan hanya kita saja yang menggunakan. So walaupun kita secermat mana pun kita gunakan, tetapi bergantung juga kepada sikap dan amalan orang lain yang berkongsi sistem jalan yang sama. So kita mempunyai satu tanggungjawab apabila kita dah masuk ke jalan raya dan duduk dalam kenderaan. Kita kena ingat sebarang tindakan yang kita buat bukan hanya mengancam nyawa kita tetapi juga mengancam nyawa orang lain. So atas dasar tersebutlah saya minta semua pengguna jalan raya, pertama ialah untuk mematuhi had kelajuan jalan raya. Okey, so untuk mereka selamat dan juga jangan lupa orang lain juga selamat. Itu yang pertama. Dan kedua ialah gunakanlah semua produk keselamatan yang ada untuk kenderaan, jenis kenderaan anda. Kalau kereta, memang tali pinggan kereta. Dan balik kepada kepada kerajaan yang baru dengan kepimpinan yang baru, kita minta mereka untuk menguatkuasakan dengan optimum dari segi perundangan penggunaan tali pinggan keledar belakang yang telah diluluskan pada tahun 2009. Tapi kita tak nampak lagi dia punya impak. So selagi kita tak nampak impak dia, maka bilangan kematian ataupun kecederaan itu kita akan kurang. So itu permintaan pertama daripada kerajaan perpaduan ini ialah untuk mengoptimumkan penguatkuasaan tali pinggan keledar belakang. Itu yang pertama. Yang kedua ialah perundangan kerusi keselamatan kanak-kanak yang diluluskan pada tahun 2020. So ini pun kalau sebaik mungkin perlulah juga dikuatkuasakan, dioptimumkan. So kalau kedua-dua perundangan ini yang dah pun ada kita kuatkuasakan, saya rasa dari segi angka kematian dan kecederaan kita dapat kurangkan. Jadi untuk ialah apabila nak melaksanakan semua ini perlukan data-data. Siapakah antara agensi-agensi jabatan ataupun barangkali NGO yang terlibat untuk ialah membuat kajian dan menyalurkan maklumat dan data-data daripada kerajaan supaya mereka boleh mengubah sebarang polisi ataupun undang-undang terkini untuk sama-sama mencegah ataupun mengurangkan kemalangan di jalan raya ini. Semua data dari segi kemalangan jalan raya ialah dikumpul di bawah Polis Diraja Malaysia.
Okey, dan agensi Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia MIROS yang menjalankan penyelidikan. Okey, dan kemudian mereka akan menyalurkan hasil penyelidikan mereka sebelum ini ialah kepada Jabatan Keselamatan Jalan Raya Malaysia untuk menjalankan aktiviti program. So ada agensi yang kumpul data, ada agensi yang buat penyelidikan dan ada agensi yang akan melaksanakan program. Cuma satu lagi permintaan di sini juga, pada tahun 2020 Jabatan Keselamatan Jalan Raya pun telah pun dimansuhkan. Okay, telahpun diserap masuk ke dalam Jabatan Pengangkutan Jalan. Sebaik mungkin ialah memandangkan angka kemalangan jalan raya masih tinggi, beban dia masih tinggi, kemungkinan besar kalau jabatan ini diwujudkan kembali, okay, supaya kita dapat menangani cabaran ini dengan sebaik mungkin. Dan apabila masalah ini dah pun selesai, dah pun reda ke apa, dan pada masa tersebut mungkin boleh diserap masuk di bawah jabatan lain. Itu satu permintaan juga. Baik. Khususnya kepada pengusaha kenderaan yang mana telah pun mematuhi pelbagai standard keselamatan, telah pun mereka patuh, telah pun mereka sediakan kemudahan-kemudahan ini, apa yang perlu mereka lakukan mungkin dari segi pemasaran atau kaedah jualan untuk memastikan penggunaan semua alat-alat keselamatan yang telah pun dimasukkan dalam kereta itu dah ada dah. Tali pinggang depan, tali pinggang belakang semuanya dah ada. Tapi kegunaan tu berada pada tahap yang rendah, terutama sekali tali pinggang belakang. Ya, kalau kita lihat dari segi status kenderaan, itulah satu-satunya sektor yang bergerak dengan cukup baik, dengan cukup maju. Okay? Sebab dari segi standard kenderaan, dia memang lebih baik berbanding dengan sebelum ini. So dari segi penguasa kenderaan, saya rasa it is well taken care. Cuma sekarang yang kita nak minta ialah bagi semua pengeluar kenderaan, pastikan anda mengeluarkan kenderaan dan memasarkan kenderaan yang memenuhi taraf bintang sebaik mungkin sampailah 5 bintang. Barulah dipasarkan. So jika dalam pasaran semua kenderaan dah pun sampai 5 bintang, maka pengguna jalan raya tidak ada pilihan. Memang akan dapatkan kenderaan 5 bintang. Okay. Itu satu. Tapi bagi semua pengguna jalan raya, pastikan semasa anda ingin membeli kenderaan, tolong letak faktor keselamatan kenderaan sebagai salah satu faktor utama, bukan saja harga kenderaan. Baik, terima kasih Prof. Kulantayang kerana sudi bersama kami dalam Sabah Pagi Malaysia. Kita telah pun memberi pencerahan ini berulang kali. Harapan semoga mesej ini akan sampai kepada pihak berkepentingan. Okey, baik. Terima kasih kepada Prof. Kulan selama kita hari ini untuk berkongsi berkenaan dengan agenda juga harapan keselamatan jalan raya untuk dalam konteks kerajaan perpaduan yang sudah pun ditubuhkan. Seterusnya pada pagi ini